Adakah sesemo sombong rasa lapar bila tengah-tengah malam? Adakah sesemo tak tahu nak makan benda bila lapar tengah-tengah malam ni sesemo? Jadi kalau sesemo rasa semua benda tu sesemo, sesemo simpan je sebab benda tu tak ada kena mengena dengan game yang kita nak main pada hari ini. So what's up sesemo, sesemo kepok, sesemo buru and sesemo new. Hari ni kita akan main game horror ya sesemo, indie horror game iaitu Spot H9 ya sesemo. Aku tak tahu lebih lanjut pasal game ni sesemo sebab dia tak ada description and dia just ada tajuk Spot H9 and button download. So aku download lah sesemo. Apa lagi kan, aku suka cuba pelbagai jenis game horror ya sesemo. So that's why hari ni aku not try game Spot H9 ni sesemo. So sama-samalah kita cuba game ni sesemo. Dengar kata game ni dia berkaitan dengan parking lot shopping mall. That's why lah kita perlu cubalah game ni sesemo. Jom kita tekan button start and kita play this game together-gather sesemo. Okay, let's go. Okay sesemo, game pun start dah sesemo. Jomlah kita try game ni. Okay, sama-samalah kita cuba. Okay, seram ke tak seram ke? Tu lain cerita lah. Kita try dulu sesemo. Okay, banyak troli kali ni sesemo. Oh ni pintu masuk shopping mall ke? Sekarang ni kita berada kat shopping mall sekarang ni sesemo. And maybe kita baru balik. Kita baru nak balik. Lepas tu kita nak menuju ke parking lot lah. So jom sesemo. Okay jom. Ada benda kat belakang kau? Ada benda, ada benda. Eh ni first time aku. Oi. Ah tu gua kasur, tu gua kasur tu Semo. Bukan aku tutup eh, bukan aku tutup, aku nak tekan dia Semo. Dia sendiri tutup Semo. Ah tak boleh buka, tak boleh buka. Ah gua kasur tu Semo. Ni first time aku main game horror. Nak cari kereta pun seram Semo. Ah ni first time ya. Aku main game horror gini Semo. Seram sangat ke nak jumpa kereta kat shopping mall? Tapi memang seram aku eh. Kita jadi macam cemas. I need to check my ticket first. Mana pula tu? Siapa cakap aku tu? Huh? I need to check my ticket first. I need to check my ticket first. Oh tu, tu suara dalam hati kita Simon. Oh okay okay okay. Kita kena check tiket kita dulu Simon. Tiket parking, tiket parking. Okay ni kau press space to check the ticket. Okay kita check. Oh ni macam aku pergi okay, apa ni H9. Shopping mall kat Terengganu Simon. KTCC nak keluar parking kan. Kita kena check kita punya tiket parking dulu Simon. Okay, jom. Oh, tu benda tu. No. Benda tu. Astaghfirullahalazim. Oh shit. Jangan-jangan berlaku ni blackout okay. Dekat parking lot. I need some light. Press space to toggle the phone. Press left mouse button to check for your car. Okay. Gini kau. Oh, okay. Ui, iPhone. Gila-gila sesemua iPhone. Tak ada pun flashlight. Oh, ni ke flashlight dia? Aku tak rasa ni flashlight iPhone. Flashlight iPhone terang lagi saya pun. Ni macam aku rasa ni bukan iPhone ni. Ni air apa ni? Air durian ni. Ha? Tak terang pun flashlight dia. Cak ayang ni semua. J1. Tak, jap. Kita kena cari nombor apa? Kita kena klik. Oh ni. Ah, oh tu tau. Okay, aku nampak. Kereta-kereta kat belakang ni semua. Patutlah seram. Bila gelap gini of course lah seram kan Sesemo. Tadi ceroh hati tak seram. Kalau gini seram Sesemo. Gini naik sikit blue armor kita. Okay tu. Oh ya Allah. Who's that? Siapa main berlari-lari tu? Hello. Aku rasa waktu pun tak jumpa kereta je Sesemo. Dia pun cemah tu. Tapi dia tak bunyi mulut Sesemo. Dia takut. Kan dia takut kita orang jahat ke apa ke. D2. Allahuakbar, benda blok ni. Macam nak langgar aku je tu. Allah. Oh. Oi, nate ni. Tengok kau orang depan. Oh, lah berat nanang kau bawa kereta pun. Jom kalau aku kena langgar ni. Tak kena nyi aku. Ha? Oh, ya Allah. Gelok-gelok apa pula. Suka sangat main dah gelap out. Allah apa suka-suka. C4. Sekejap aku cek kereta aku. Sekejap aku dah ingat mana. Aku rasa belakang tu. Oh tu. Okay belakang tu Simo. Wish. Oh ya Allah kejut aku. Where's my mommy? Where did you come from? Eh sulu lah. You're not afraid of the dark, are you? Gila you tak takut. Takut lah. Of course not. Of course not. Nipu. Behind you, look. Mu siapa nak suruh aku pandang belakang, ha?
Okay, thank you. Oh, where did you go? Mantap. Mantap sekali. Hilang, Zemo. Hilang, hilang, hilang. Sekejap, sekejap. Aku dah lega ni. Apa ni? Dah lega, oi. Dah lega. Astaghfirullahaladzim. Dah lega. Ni glitch ke apa ni? Aku rasa ni bug. Developer, tolong aku. Aku dah lega, developer. Bug, bug. Tolong. Tolong, dah lega kok. Astaghfirullahaladzim. Dah lega kok, oi. Dah lega, oi. Alah. Awal-awal dah lega kok dah, Zemo. Aduh, dah start ni. Okay, kita start mula semua. Kita start mula. Okay, aku restart balik game tadi. Oh, sekarang ni molek dah, molek dah. Kita boleh jalan dah semua. Tadi kena support dengan developer tadi sebab kita cakap banyak semua. Okay, jom kita pergi. Tadi bila aku restart, bawa aku perasan semua dekat paket tiket dia tu H9. Dia tu H9. Maknanya kalau kita kena cari tiang H9 ya, sebab kita parking situ semua. Jom kita cari tiang H9. H9. Okay, jap. Aku cari kereta aku jap. Klik ya. Oh, Dino semua. Dino. Dekat dah. Dekat dah. Tak jauh dah. Dekat dah. Aku tak tahu lah ada jump scare dia lagi. Selain jump scare kereta tadi dengan budak tu. Oh, kereta jenama dia. Mazda. Tak kena copyright pula eh. Letak jenama kereta kat brand-brand kita. Oh, oh, benda ni. Myvi. Oh, bukan. Bukan Myvi saya mau. Ibiza. Ibi apa tu? Jom lah. Jom. Belakang tu saya mau. Sikit lagi. Nak apa saya mau. Kita nak balik dah ni. Alah, tak boleh lalu pula. Balik dah Zemo. Wah dah shopping. Ha? Tapi KP pun shopping kot Zemo. Megane. Oh. Mini Cooper. Okay sini. Boleh lalu kot. Okay jom. Oh ya Allah. Ya Allah. Haa mai berlari-berlari gini aku nak buat. Hello. Who's that? Tak usah tanya. Tak usah tanya. Kalau ada orang berlari tempat gelap gini tak usah tanya Zemo. Eh mana pula kereta aku? Eh? Macam pelik je Zemo. Tadi belakang ni. Allah lah kereta aku belakang tu blok. You're going to die in there. Don't say I didn't warn you. Serabut lah budak ni. Oh, banyak songit eh. Aku nak cari kereta aku. Allah. Aku nak cari kereta aku je weh. Kacau lah dia. Okay Dino. Dia kata I'm right behind you. Apa ya? Jangan jumpscare. Hop lag lah. Okay. Okay tak ada. Ada. Jom. Cari siapa. Dengan berbekalkan flashlight iPhone. Bukan iPhone. iDurian kita ni. Allah what Akbar. Allah. Cik Siti. Oi. Eh. Oi. You kejut. Aku ingat nak joget gitu tadi. Aku. Kalau you joget, aku joget attack. Tapi asalnya kejut aku weh. Allah lah kejut aku. H9G. H. Siapa kat H tu? Oh, tahu. Betul tu. H. H4. Okay. A5. Depan tu. TPP. A4. Bosongnya kereta Range Rover. A3. Mana kereta kita? A2. Mana? Depan ni tak? Astaghfirullahaladzim. Tak. Tak di belakang ni weh. Memolek kereta. Main gurang aku pulak kereta ni. Sekejap belakang tu ke? Oh belakang tu. Oh depan tu. Kali ni kalau ye tukar pula tepat aku tak tahulah saya semua. Saya semua pun saksi eh. Saya semua jadi saksi yang kereta aku depan tu semua. Sebab kita nak balik sama ni. Okay depan ni ya. Ah mu tengok. Sekali Dino sekali sini sekali Dino. Jauh pula. Aku rasa yuk. Aku rasa kan kita kena cari H9 je kan. Kita tak boleh ikut pun benda tu aku rasa. Sekejap kalau sekali pergi tukar tepat. Maknanya kita kena cari tiang je Zim. Okay. Jom. Alah belakang tu blok. Allah betul lah kita kena cari tiang Zim. Kena cari tiang. Jangan ikut benda tu. Tu saja tu nak menyesatkan kita tu. Cari H. A, B, C, D, E, F, G, H, G. Cari G. E. G ada G.
E. G sini tau. G. Cari G. F. F. Depan sikit, depan sikit. F. Ni apa? Oh, ni memang walking simulator betul-betul. Walking simulator eh. Saya semua jalan je. Jalan je cari kereta. Okay, ni G. Ni H. H4. H9. H3. So, H9 mesti depan-depan ni. H5. Okay, H5. Okay. Jangan klik. H6. Okay, dekat dah ni. Dekat dah nak siapa. Oh, ya Allah! Zaman bila lagu tu? Atulah ni dok nyanyi dah lagu gitu. Tukar. Tukar tempat dah semua. Tukar tempat dah. Okay. Tak apalah kalau gini kok. At least kita trigger something yang daripada kita duk ulang-alik tak ada benda semua. Ada jugalah bunyi orang nyanyi tadi. C4. Kita guna teknik tadi ya. Kita cari tiang. Okay. Jangan ikut cahaya tu semua. H4. Oh, okay. Depan ni. Perhatian kepada pemilik kenderaan. Tak aduk. Memang blackout betul-betul ni. H6. Okay. H7. Oh, jap. Tolonglah bagi aku napok H8 pun jadi. Oh, sikit lagi. H9. Oh. Mana kereta aku? Oh, ni tu. Ni tu kereta aku. Tu. Ni kereta aku semua. Oh, ya Allah! And that is how it my hand. Being eaten by a dragon in parking hall. Keep that in mind next time you go shopping. Alah! Beware of parking dragon. Alah! Teruknya! Alah! Apa benda ni gila? Sejak bila pula ada naga dekat parking lot? So, Sesemo, ingatlah pesan dia, Sesemo. Okay, pesan dia berhati-hatilah bila Sesemo balik dari shopping mall, ya, Sesemo. Okay, nak menuju ke parking lot tu hati-hati lah, ya. Sebab dia ada parking dragon. So, sampai sini je untuk game Sport H9 ni, Sesemo. Aku harap Sesemo semua terhibur. And apa yang aku boleh katakan pasal game ni, Sesemo? Game ni memang betul-betul ringkas. Memang betul-betul short horror game. Tapi, ni memang betul-betul... Orang kata basic horror game lah saya sebutkan. Maybe dia developer yang baru-baru nak apa ni, baru-baru nak create game ke macam tu ke, saya baru nak develop satu game ni saya. So yeah, aku support lah usaha dia tu ada lah saya semua. Okay, jump scare dia semua ada lah. Walaupun nampak macam simple game dia, tapi aku boleh lah aku bagi rating dia 2.5 je saya semua. Sebab jump scare dia entah apa-apa and storyline dia adalah boleh lah faham. Tapi mengarut ending dia, mengarut SSMO. Letaklah hantu, jangan letak dinosaur. Alah, kena prank pula, kena scam lagi SSMO. Ada dinosaur pula kat parking lot. Alah, sudah dah lah. Kalau SSMO nak cuba game ni, kalulah okay. Kalau SSMO nak cuba game ni, aku ada letak link dekat description. Last kali SSMO, kalau SSMO suka dengan video aku, jangan lupa like this video. Kalau SSMO suka dengan channel aku, jangan lupa subscribe. And jangan lupa juga tekan button loceng SSMO, supaya SSMO tak terlepas notification video-video baru aku akan datang. Okay, sesemua. Okay, sampai sini je. Okay, goodbye sesemua. See you on the next video. Bye-bye.